Tahukah anda, tak kiralah apa jenama smartphone yang korang tengah pakai, Apple, Samsung, Huawei, Xiaomi, Oppo, kemungkinan besar imaging sensor dalam kamera smartphone yang korang tengah guna tu sebenarnya dibuat oleh Sony. Tapi dengan kemunculan Xiaomi Mi Note 10, segalanya bakal berubah. Hai, saya Ray Mansur dan dalam video kali ini, saya nak bercerita pasal imaging sensor. Dalam kamera DSLR atau apa-apa kamera digital lah kan, bahagian belakang lens ada terletak imaging sensor. Tugas dia ialah membaca nilai cahaya, lepas tu jadikan gambar digital. Smartphone ialah satu peranti yang sangat kompleks nak dibuat. Bukan semua syarikat yang pandai buat parts dari A sampai Z, terutamanya imaging sensor. Nak R&D imaging sensor sendiri susah, jadi banyak syarikat just beli parts dari syarikat lain. Dalam industri smartphone, syarikat yang paling banyak membekalkan imaging sensor ialah Sony. Walaupun division smartphone Sony Xperia hidup segan mati tak mahu, Sony banyak buat duit menjual parts, iaitu imaging sensor, kepada syarikat pembuat smartphone yang lain. Sony memang king lah, senang cerita kalau cakap pasal sensor ni. Tapi bila Samsung tengok, lumayan juga kalau kita jual parts bagi smartphone manufacturer yang lain, Sony pula. Samsung pun mulakan serangan. Jadi Samsung pun bekerjasama dengan Xiaomi untuk menghasilkan smartphone dengan kamera 108 megapiksel pertama di dunia. Bukan sahaja tinggi megapiksel, saiz imaging sensor dekat dalam smartphone ni pun yang paling besar dalam smartphone buat masa ni lah kan. Ini macam satu marketing untuk Samsung. Samsung cakap kat smartphone manufacturer yang lain, tengoklah, inilah apa yang aku mampu buat. Lepas ni belilah sensor daripada aku. Secara teorinya lah kan, lagi besar sensor, lagi berkualiti image yang kita boleh tangkap. Selepas 2 minggu main dengan smartphone ni lah kan, pada pendapat saya, in good light, gambar daripada Mi Note 10 ni memang lawa habis. Sharp, detail, color processing dia pun bagus. Ala-ala pixel gitu. Bila terlalu banyak megapixel ni kan, kita risaulah lolat performance dia. Samsung ada teknologi tetracell di mana 4 pixel digabungkan menjadi satu. Jadi kamera 108 megapixel ini berfungsi macam kamera 27 megapixel untuk kumpulkan cahaya dengan lagi efisien dalam low light. Hasilnya gambar dalam low light best, gambar dalam good light pun best. Senang cerita kamera dia best lah. Kualiti video dia pun agak decent. Jadi kalau korang nak buat vlog kat YouTube pun boleh. Okay, settle cerita pasal kamera, kita cerita pasal phone ni pula. Build quality dia, front back glass memang premium habis lah. Display dia ialah jenis AMOLED 6.47 inci. Display AMOLED ni memang sangat cantik. Color dia vibrant, blacks dia sangat deep. Lepas tu, design dia melengkung kat tepi ala-ala Samsung. Dia punya fingerprint reader pun terbina kat dalam skrin AMOLED ni. Jadi, ia pun agak pantas. Mula-mula saya agak pelik. Xiaomi ambil keputusan untuk letak chipset mid-range, iaitu Snapdragon 730G kat phone ini dengan kombinasi RAM 6GB dan ROM 128GB. Yelah, nak proses gambar 103MP kena processing power yang lebih sikit kan. Tapi setakat ni performance dia okey je. Main PUBG Mobile masih lagi smooth. Phone ni tebal lah sebab modul kamera dia besar sangat. Alang-alang buat phone yang tebal, Xiaomi ambil keputusan untuk bagi phone ni bateri yang besar, iaitu 5260mAh. Ketahanan? Untuk kegunaan saya, selepas 1 hari pakai biasanya akan tinggal lagi 50%. Agak mengagumkan bagi pada saya. Dengan cerita sebelum ni, speed charger kan kena beli asing. Tapi untuk Mi Note 10 ni, kita diberi sekali speed charger 30W dalam kotak. Macam ni betul. Xiaomi Mi Note 10 dijual dengan harga RM2099, ada versi Pro yang tambah 8GB dan ROM 256 dengan harga RM2499. Jadi beli atau tidak? Kalau korang suka smartphone fotografi, beli. Kalau korang suka buat vlog, beli. Kalau korang nak experience kamera flagship pada harga mid-range, beli. Kalau korang nak smartphone untuk gaming, bolehlah. Tapi phone ni lebih pada kamera dia lah. Jadi apa pendapat korang? Semoga video ini bermanfaat. Mohon share bagi kawan-kawan tengok. Saya Ray Mansur. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Bye-bye.